Okay, sekarang kita lihat kod 74. Okay, kod ni lebih lebih beringkas sebenarnya. Okay, sama juga seperti tadi, kita ada include string, kini yang wajib, dan satu lagi adalah include CC type. Kemudian kita tariskan ataupun kita instant create ataupun kita create string kita, iaitu namanya adalah str. Okay. Kemudian apa kita buatlah, kita minta pengguna untuk masukkan apa-apa sahaja string lah, ataupun kita kata sequence of character lah. Maksudnya adalah kita minta masukkan insert string. Kemudian kita gunakan getLine. Okay, kita dah lihat sebelum ni getLine dia akan, maksudnya di sini kita boleh masukkan string yang lebih daripada satu perkataan. Maksudnya kalau dua atau tiga tak ada masalah sebab kita gunakan getLine di sini. Kemudian getLine akan menerima dan akan disimpan dalam kita punya string object di sini ataupun string variable kita lah. Okay, kemudian kita akan seperti sebelum ini. Okay, kita ada maaf saya ubah sikit. Okay, di sini jadinya saya tulis sini insert string. Okay, jadinya di sini kita akan gunakan sekali lagi gelungan. Okay, untuk for. Okay, di mana apa yang kod ni akan buat sebenarnya adalah kita akan tukar apa sahaja perkataan yang dimasukkan oleh pengguna. Kalau ada huruf kecil, dia akan jadi huruf besar. Okay, maksudnya daripada lowercase akan jadi uppercase. Okay. Jadi sebelum tu kita kena tengok dulu pada fungsi kita. Nah, sebelum ni, okay, di sini kita ada contohnya di sini to upper. Okay, to upper akan menerima satu karakter. Di sini apa dia akan buat adalah to upper ni dia akan return uppercase if character di sini adalah lowercase. Maksudnya kalau terima lowercase macam tadi lah sini, dia akan jadi capital. Tapi otherwise return the character code without modification. Maksudnya kalau diterima satu digit contohnya atau satu simbol yang bukan digit dan bukan juga letter, maksudnya digit tersebut akan ataupun character tersebut akan dikekalkan. Okay, jadinya kembali pada kod kita. Okay, kita ada, kita start daripada karakter yang mempunyai indeks kosong dalam string kita, iaitu i sama dengan kosong. Kemudian singgalah i less than kita punya length. Okay, dalam kes ni length kita contohnya n, maka i sing akan meningkat daripada kosong singgalah n tolak satu. Okay, kita boleh dah, sebelum macam kod sebelum ni kita gunakan, kita buat n sama dengan int str dot length. Okay, pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, okay, jadinya di sini apa kita buat adalah kita gunakan add. Okay, di sini, okay, iaitu kita ada, ingat lagi, kalau add maksudnya kita nak extract elemen ataupun karakter dalam str. Okay, kita jadinya di sini kita akan extract satu persatu mengikut perubahan i inilah. Dan apa kita buat adalah karakter yang kita extract daripada string str ini kita akan kenakan dengan suatu fungsi ataupun function to upper. Okay, to upper, dan maksudnya to upper akan convert elemen di sini menjadi upper case. Okay, kemudian akan simpan dalam string tu semula, string str tu semula. Okay, jadinya kemudian kita akan see out keseluruhan str di sini. Okay, jadinya saya cuba. Okay, type any sequence of character. Saya cuba ikut contoh yang diberikan. Okay, di sini kalau saya type this is a test of 1, 2, 3, 4, 5. Okay, saya gunakan huruf kecil. Okay, this is a test of 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so the character just entered in uppercase are this is a test of 1, 2, 3, 4, 5. Maksud di sini kita nampak bahawa kalau kita punya character, setiap satu character ini huruf kecil ataupun lowercase, maka dia akan jadi uppercase ataupun capital letter lah.
Okay, tapi kalau kita beri nombor ataupun selain daripada letter, dia akan kekalkan, dia tak ubah apa-apa. Okay, so sangat berguna lah fungsi ni. Okay, kemudian kita boleh tengok sedikit lagi. Kalau kita ubah suai sedikit, okay, saya tulis sebagai B di sini. Okay, saya gunakan, instead of saya gunakan F, saya gunakan F, saya gunakan subscript notation lah, panggil di sini. Okay, kalau saya tulis di sini, use subscript notation like array. Okay, so di sini instead of kita guna str.add, kita boleh terus guna stri. Okay, dan kalau kita run, okay, tak ada masalah. Bukan tak ada masalah, tak keluar lagi kan. Okay, jadinya saya terus pergi pada di sini dan saya punya code. Okay, saya type this is a test of 1, 2, 3, 4, 5, dan kita dapat di sini iaitu apa yang kita nak lah. Okay. Jadinya awak boleh juga guna, contohnya kalau kita pergi pada fungsi tadi, kita boleh juga convert ataupun untuk kadar daripada huruf besar kepada huruf kecil. Kita gunakan to lower, maksudnya to lower case lah. Okay, jadinya kita lihat bahawa dalam program the method length, okay, is determined, is used to determine the end of the string, of course lah kat sini lah. Okay, kemudian each element is accessed by using the array subscript notation. Okay, ni untuk yang kedua tadi, iaitu kat sini. Okay, di sini iaitu kita gunakan subscript notation rather than the add tadi yang kita gunakan untuk contoh yang sebelumnya di sini. Okay, jadinya apa disebutkan adalah they are interchangeable, maksudnya awak boleh guna mana-mana yang awak suka. Kemudian the number 1, 2, 3, 4, 5 is not changed since the method to upper only alter lowercase character and ignore other characters. Okay, so saya rasa itu sahaja contoh 74 sebenarnya pada string class untuk kursus kita, tapi ada pelbagai lagi topik yang anda boleh tengok di sinilah jika anda berminat. Okey, sekian saja, kita boleh nanti kita akan pergi pada video yang seterusnya.